Yeah. Yeah. B. B. C. C. D. D. E. E. Yup. Yup. G. G. Yut. Yut. I. I. J. J. K. K. Yal. Yal. Yum. Yum. Yan. Yan. Wo. Wo. P. P. Q. Q. R. R. Yes. Yes. T. T. U. U. V. V. W. W. X. X. Y. Y. Z. Z.